Kira kau syaruhan dia lah. Biasa buat ni. Okey. Bujuk tu saya. Ya, okey. Abang DJ buat movie tu apa? Nei pa phir train chhodna nahi chahti. Okey, tak apa. Jaga dialog dialog ni sat dulu. Nak pio, pio. Bang ni satu movie ke bang? Mau tiga jam bang punya. Pelu-pelu ini. Kita hai divana sanam. Tujhe dekha to ye jana sanam.